Ni eh, armor bocah. Moving up. Enemy here. Cari. Start lagi, tak nampak. Copy, on my way. Eh, belah kiri dia pun. Dah, sini ah, dah. Kau nak ni tak? Aku nak warm up kau. Ni tak? Ignore that, target here. Tak sekarang lah sebelah ada orang. Oh tu boleh. Belakang. Mana? Babi pula sini lagi sial. Apa boleh hati aku? Nice. Remaining, keep it up. Gas is inbound, marking new safe zone. Mana? Tak mati saya akan tembak. Dia pakai apa ikan? Lagi dong kau. Bawah kau, belah kanan eh. Kat bawah bukit ni. We're not there. Ah, bawah tepi tu. Eh. Bawah kau. Tepi kiri. Only 5 remain. Finish your mission. Pun babi sial. Gua nak panjang bukit pakai LMG. Tak yang sial ni kan, dia pun buka. Gas is inbound, marking new safe zone. Oh. Ah, baik, kau standby. Dia nak masuk. Belakangan. Tembak belakangan kau. Takut dia panjat. Tak tahu dia babi babi jalan. Ini. Ah, belakangan tu ah tu. Oh, belah sini tak orang. Gas is close.
Get to the new safe zone. Ah, do it. Die. That is how we do it. Yeah, what do you do? Jangan keluar tu eh, nak aku tengok apa punya, apa punya step. Dia keluar, keluar, biar je. Tak, biar sampai dia keluar step, step belakang. Habis lah, berat. Dia tak bunuh saya aku. Aku ada satu legit.